Agora tem que aumentar em duas. As minhas. Nice me ada mic. Ai. Aku dengar dia kata bye. Ah, okay. Korang tinggal berapa squad? Afi guna jibol tu. Aku masuk pati korang. Ha? Tak. Ada, korang main dulu, korang main dulu. Korang berapa skor lagi? Apa yang ada dekat dulu? Kalau macam tu aku main dulu lah. Kalau ada aku leave. Kan nak main dengan Adib tadi. Tak. Video apa? Hantu roti canai, ha? Tak faham, Afi. Hantu nan. Oh, cakaplah nand. Nawau na. Nan. Korang, aku main hati TV, guys. Enough lambing around, we're dropping.
like enough. Tadi adik marah kau tadi Afiq, sebab Afiq asyik invite kita je. Pasal korang sabarlah weh. Sabar, kita dah menang tadi. Tak, sebab kita nak fokus tadi. Kita boleh je main dengan... Afiq boleh je masuk sebab tapi tadi ada Adif. Tu je lah. Dia nak main? Nak buat mana? Kan dia dah kata dia nak main pagi besok. Dia nak main dengan Afiq besok kan? Tak payah buat macam tu.